Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama cikgu, Cikgu Suriati Yusof. Cikgu daripada Mozek. Cikgu diberi amanah untuk membantu Cikgu Haziah lah bagi apa menyediakan soalan dan juga apa ni perbincangan jawapan lah dengan pelajar-pelajar Alam Syah. Jadi tanpa buang masa, cikgu buat dalam bentuk rakaman lah sebab kalau kita nak buat dalam Google Meet mengambil masa kan. Jadi cikgu sediakan rakaman ni, so bila anak-anak free boleh tengoklah jawapan dia, insyaAllah. Jadi kita ambil soalan yang pertama, bahagian B, daya dan gerakan, okay, atau force dan motion. Cikgu cakap biwasa lah in case ada yang biwasa kan. Okay, rajah 8.1 menunjukkan sebuah kereta berjisim 1500 kg meluncur turun sebuah bukit. Kereta itu mengalami pecutan. Daya geseran yang bertindak pada kereta itu ialah 2,500 newton. 2,500 newton. Okay, dalam bahasa Inggeris, diagram 8.1 shows a car of mass 1,500 kg sliding down a hill. The car experience acceleration. The frictional force acting on the car is 2,500 newton. Okay, first question, what is the meaning of acceleration? Apakah maksud pecutan? Jadi dalam bahasa yang terusnya, pecutan ialah apa? Kadar perubahan hal laju ataupun acceleration is the rate of change of velocity. Boleh tak kita nak jawab dalam apa tu? Dalam bentuk formula. Kita cuba jugalah kalau formula kita ada ialah apa? Pecutan. Okay, pecutan sama dengan pecutan ialah apa? Kadar perubahan hal laju. Maksudnya kita ada hal laju akhir, okay, hal laju akhir tolak hal laju awal, hal laju awal, hal laju awal per dengan masa. Okay, yang ni boleh ditiba ataupun dijawab pecutan sama dengan A sama dengan V tolak U per T. Kalau dia jawab ini sahaja salah, tapi kalau dia jawab V tu apa, V tu hal laju akhir, U tu hal laju awal, ok, dia terima. So maknanya dalam definasi, dalam in definition, you must give the full version lah, sebutan yang lengkap. Tak boleh di apa, di shortcutkan dengan simbol saja. Ok, so ini soalan A. Ok, mari kita tengok soalan B pula. Ok, soalan B kan, ini kalau masih ingatkan lagi, ialah ini soalan leraian daya bagi satah condong kan. Resolution of forces, incline plane. So, kena tanya dulu, apa daya-daya yang bertindak? Okay, mari kita buat sama-sama lah. Cikgu rasa cikgu dah buat gini eh. So, ini kita ada daya ke bawah. So, daya ini ialah W. W. So, is the wave. Kemudian, daya ini, kita leraikan dia kepada, sebelum tu kita atas jalan ni, dia ada permukaan jalan kan. So, permukaan jalan ni akan memberi satu daya yang kita panggil apa? Normal reaction force lah, atau tindak balas normal. Yang mana dia akan sentiasa bersudut tepat dengan permukaan kan? Bersudut tepat. Okey, lepas tu kita leraikan daya W ni kepada komponen WX dan WY. So macam mana nak leraikan? So kita cari dulu kaki dia kat mana. So kaki dia mula di sini kan? So kita akan mula daripada sinilah. Jadi kita akan turun ke bawah. So bila turun bawah, lupa nak cakap lah, kalau incline plane satah condong, kita dah tukar paksi kita. So yang bersudut tepat dengan jalan ni ialah paksi Y, yang bersudut tepat dengan ni kita panggil X, yang selari dengan landasan ataupun selari dengan parallel with the incline plane kita sebut X, paksi X. Kita dah tukar paksi sikit, jadi senang kan. Jadi kalau sini kita tengok dia ke bawah, so kalau ke bawah kita tulis apa? W. Dia adalah WY lah. So kemudian kita pergi ke bawah ni lah. So ni kita tahu dia sudut tepat kan. Okay, 90 degree. So yang ni W, WY dan WX. Ini yang penting. Kemudian sudut. Okay, sudut kita letak 30 kat dalam. Itu. So kita dapat itu. Okay, jadi kan, so dia apa lagi daya bertindak? Yang sebenarnya WX ni bertindak arah ke mana? So WX ni bertindak arah selari dengan landasan. Dan ke belakang ni kita ada apa? 2,500 newton sebagai daya geseran. Geseran. So dia sejasa merentang sebab kereta ni turun ke bawah kan.
Jadi automatic dan giliran opposite, bertentangan. Okey, itu cara kita nak tengok soalan ni lah. Okey, soalan pertama ialah hitung, calculate komponen berat yang selari dengan corong bukit iaitu Wx atau pokok blok duit parallel. So yang parallel, parallel ialah Wx. So kita tengok sini lah. So ini segitiga kan. Cuba saya cuba besarkan lagi. Okey, kejap eh. Rasanya okey. Kita tengok sini lah. So ini. Jadi kalau nak cari WY, WY 30 sebelah kan. So kalau sebelah cos, WX dengan 30 darjah ni opposite. Kalau opposite ialah sin. So definitely kita buat macam ni. Sin berapa? Kita tulis sin 30 darjah adalah datang daripada bertentangan ialah berapa? WX bahagi W. Kan? So kita buat kesimpulan WX sama dengan W sin 30 darjah. Itu yang kita nak dapat lah. So berapa nilai W? So W ini ialah MG kan? MG sin 30 darjah. So mass tadi kalau tengok balik dia bagi apa tadi? Kita check balik. So mass ni adalah 1500 kan? So ada 1500. So 1500. 1500 darab dengan 9.1 betul tak? 9.81 darab dengan sin 30 darjah. Okey, berapa jawapan dia? Kita check balik. Jawapan dia adalah mana dia? Okey, 1500 darab ni dan kita dapat 7357.5 Newton. Nah, itu ialah arah WX. So WX ni so berapa dia ya? 7357.5 Newton. Okey, itu jawapan dia lah. Okey, lepas tu kita tengok soalan yang satu dah settle kan. Okey, soalan kedua, daya paduan yang bertindak pada kereta itu, the resultant force acting on the car. So resultant force maksudnya apa? Bertindak pada kereta itu. So pada kereta ini, so apa yang ada ialah kita ada dua kan. Ha, kita tengok dulu Y. Kalau Y ni R ke atas ni akan seimbang dengan WY. So kita ada, sebab kereta ni diam kan, tak gerak kan. So bila tak gerak, dia tidak bergerak arah ke Y. Dia tak melompat pun arah ikut Y. So kita buat kesimpulan R akan sama dengan WY. Ha, dia akan samalah. Okay. Jadi dia nak kita ialah cari yang selari. Selari dengan landasan lah. So kita ada sini 7357.5 tolak dengan apa? 2500. So kita selesaikan. Dan kita buat itulah. WS adalah 2500 kan. So kita kira balik. So jawapan dia ialah 4857.5 Newton. Itu cara kita nak selesaikan daya paduan. Okey, pecutan kereta. So macam nak cari pecutan kereta, terus kita tengok bila dah ada daya paduan. So kita dah terus tahulah formula kita apa? F sama dengan MA, betul? So nak cari A, A sama dengan F bagi M lah. So kita tulis baliklah F sama MA, A sama dengan F bagi M lah. So 4857.5 bahagi 1500 dan kita dapat jawapan 3.23 meter per saat square. Itu jawapan dia lah. Okey. Alright, okay, kita dah settle situ. Now, mari kita terus pergi pada soalan C. Dengan menggunakan konsep daya, terangkan mengapa pemandu kereta itu perlu menekan pedal minyak semasa kereta itu menaiki jalan condong itu sehingga ke atas, tetapi perlu menekan brek bila kereta itu turun ke bawah. Ini kalau tak percaya, kena tanya ayah lah. Macam kami di Mozek memang naik bukit lah, hari-hari naik bukit. Yang tak adalah tinggi benar, tapi cukup tinggi lah kan. So explain why the car's driver has to press the accelerator when the car move up the incline road to the top, but he has to press the brake pedal when the car move down. Maksudnya nak naik tekan minyak, nak turun tekan brake. Sebab apa? Jadi kalau impas balik rajah tadi ni, tengok balik rajah tadi, pasang tadi dah. So daya bila kita nak turun ke bawah, so daya yang tidak ialah WX. Menentang apa? Geseran kan? So kita ada arah beginilah. Tapi bila kita naik atas, okay, kita cek dulu kat sini kan. Okay, kalau kita naik atas, so naik atas dulu eh. Okay, naik atas. So ni kereta tadilah. So kita ada kereta tadi. Sekarang ni kereta ni naik atas. Macam ni lah rupa dia. Naik atas. Ini steering dia. So bila dia naik atas, okay, jadi sekarang ni apa jadi? Dia dah ada daya kat sini lah. And then dekat sini ialah apa tadi?
apa nama daya tadi ni, geseran. So kita ada geseran, katalah 2500 Newton kan. Okey, geseran. Okey. Dan apa yang berlaku lagi ialah, masih ingat lagi tadi kita ada berat sini tadi kan? W kan? So berat sini, maknanya kalau kita pecah tadi, WY arah selari dengan ni lah R. Sini WY kan? Dan dia akan arah gini lah. Ini yang selari ni WX, betul tak? Jadi sekarang kat sini, bila ke bawah ni ada dua daya. Satu ni WX, satu ni apa? 2500. Kalau nak tengok balik tadi berapa eh? Depan dia berapa? 4000 lebih kat sini kan? Jadi sekarang ni, W ni yang kita kena, ini daya tujah ni. Daya tujah ni akan menyebabkan kereta ni naik atas. Jadi sekarang ni, dia kena mengatasi WX dengan Pistol Force. Ada dua tu kan? So makna kata, kalau tak cukup kuat, daya ni tak boleh naik. That's why dia kena tekan apa? Dia kena tekan minyak. Supaya dia boleh naik atas. So macam mana kita nak jawab soalan ni? Ni memang sukar sikit lah. Tapi kita jawab lah. Mencabar kan? Okay, bila naik atas, kereta bergerak menentang daya tarikan graviti dan nyah pucuk. Dia akan mengalami nyah pucuk. Jadi cikgu tak sebut pula dua daya ni. Maksudnya, bila naik atas, kita ada T kita. Dia mesti kena lebih besar daripada WX dan juga 2500. Menentang daya tarikan graviti tu datang di mana? Ini WX ni lah. Dan juga geseran. Jadi dia jadi double lah banyak. Itu sebab dia kena tekan minyak. Tekan minyak tu maksudnya tambah daya. Daya tujah lah. You want to apa? Increase the thrust by the engine. So move up, the car move against gravitational force and decelerate. Dia mengalami minyak pecutan kan. So kalau kita nak tolak dekat atas, so kena lagi besar lah daya. Okay. So yang kedua ialah we have to, nampak ni, perlu tekan minyak untuk tambah daya tujah dan pastikan kereta tak turun. Kalau tidak, dia merosot ke bawah lah. Need to press the accelerator to increase the thrust and make sure the car does not move downward. Itu maksud dia. Okay, yang ketiga ialah turun bawah. So, dia mesti kat sini 4 markah atau kelas. Bila 4 markah, maksud kita kena jawab 2 untuk naik atas, 2 lagi turun ke bawah. Okay, kalau turun bawah macam ni pula. Okay, kalau turun bawah, cikgu buang jawapan ya. Okey, kalau turun ke bawah, apa kita pakai darjah ni lah. Okey, kalau turun ke bawah, so apa yang berlaku ialah ni kereta tadi. Ni dia macam ni lah. Terbaliklah pula. macam ni. So ni steady kan? So dia turun bawah. Dia nak turun bawah. So bila turun bawah, macam tadi lah, ini ialah geseran ke atas. Kan? Geseran atas. Kemudian WX tetap apa? Memarah ni lah kan. Ni WX. Okay. Lepas tu apa yang berlaku? Kalau kita dah buat tadi kan, dia ada daya paduan kan? Maksudnya, dia akan mengalami acceleration ke bawah ni. Jadi, bila acceleration memang laju lah. So, bila laju, what happen? Kita kena press the brake. Bila press brake, increase the frictional force. Jadi, kereta tak akan memecut lah. Sebab dia. Boleh faham tak? Okay. So yang tiga, turun ke bawah, kereta sedang memecut. Jadi kita the car is accelerating. So tekan brake untuk belahkan kereta dengan menambah daya geseran. Press the brake to slow down the car by increasing the frictional force. Itulah contoh jawapan lah untuk soalan ni. Siap cikgu faham lah Kalau tak faham boleh tanya cikgu Haziah lah, ataupun boleh PM cikgu lah. Tak masalah. Okay, kita selesai untuk soalan ni. Okay, next kita pergi pada nanti kalau nanti nak explain kat kawan, tak payah detail sangat lah. Sebab kita ada masa 10 minit je satu soalan. Jadi kena cepat sikit lah. Cuba hari ni cikgu slow banyak detail sebab nak bagi you all faham. So bila faham dapat explain kat kawan, walaupun dalam shortcut tu dia jadi you all faham kan apa you cakap tu. Bukan kita hafal skrip je. Okay, nak kita pergi pada soalan selanjutnya. Okey, rajah menunjukkan 4 buah mesin rumput JKLM dengan spesifikasi yang berbeza. Ada kreatif untuk menentukan mesin rumput yang paling sesuai. Sebab itu kan cikgu suruh buat dulu. Bila buat dulu, kena baca dulu kan. So, bila baca dulu, jadi kita dah save time. Sebab tujuan kita kena baca dulu lah. Jadi, kawan-kawan kita bila explain dah tak payah baca lagi soalan. Pada pandangan cikgu lah. So, kaji spesifikasi 4 ni. Okey. Jadi, nanti cakap dulu. Apa tugas kereta mesin rumput ni? So tugas dia ialah dalam bahasa Melayu
Memotong rumput dengan berkesan. Okey, apa maksud memotong rumput dengan berkesan? To cut grass effectively. Maksudnya, ada rumput-rumput tu boleh dipotong sampai ke bawah kan? Maksudnya, ni kalau rumput lah, ni rumput. Kita nak potong daripada ni sampai ke sini. Jadi, tak adalah atas. Jadi, memang licin lah. Itu maksudnya. Okey, so yang sebenarnya ialah apa yang kita perlu buat ialah kaedah gerakan misi rumput, jisim misi rumput, mass of the lawnmower, size bilah dan sudut antara pemegang dan garis. Okey, just kita tengok terus je kat sini. Tengok kat sini je. Okey. So yang kita ambil yang pertama dulu. Nak sedang ialah kita nak tolak ke kita nak tarik? Tengok dulu, nak tolak ke tarik? Biasa kita buat apa? Jadi kita tengoklah kalau kat sini kita tujuan kita nak padatkan rumput tu. Bila dia panjang ni, bila panjang macam ni kan, the best is what? Kita padatkan dia. So bila padat nak potong lagi senang. Kalau jarang-jarang ni dia susah potong. So kita padatkan dia bagi rapat betul. Padat ialah kita tolak dia lah, tekan dia. So dia akan padat. So bila padat senang nak potong. Nampak tak? So ni kita tolak. So kita pilih untuk tolak. So bila tolak dia ada berapa pilihan ni? Ada dua. Jadi kita dah cancel yang ini, dah cancel yang ini. Tu sedang je. Okay, yang kedua mass. Kita nak ambil mass. Mass pilihan kita 5 kg. Satu lagi mana? 10 kg. So kat sini cikgu dah siapkan, kita jawab mass yang kecil atau mass yang besar. Kita terus jawab je mass kecil mana. Tapi sebenarnya nak jawab 5, 10 pun boleh lah, tak masalah. Katalah kita kata mass yang kecil, sorry, jisim yang kecil atau small mass. Ataupun kita nak pilih yang mana. Nak ambil yang besar ke nak ambil yang ini? Ini dah tolak lah. Ni dah tolak. So kita ambil sini. Ni 10 kg. So agak-agak kita nak pilih yang mana. Berat ni. Jadi dalam otak kita, kita mesti kata nak tolak benda ni kan. Nak tolak mesti ambil yang ringan kan. Betul tak? Tapi kita kena ingat kan. Kita ingat satu lagi. Kalau belajar konsep ni, dia ada satu lagi daya kan. So ada daya ke bawah. Ni mass dia ke bawah. Tujuan kita nak padatkan ini. Nak padat, kita kalau boleh elok biarlah mass dia besar. Dan satu lagi, kalau kita tolak, jisim yang besar, benda yang berat ni dia lebih stabil. Sebab kita nak betul-betul dia potong. So kita tak nak dia kita nak betul-betul dia potong dengan baik lah. Ataupun kita bila tolak tu, kita tak nak dia goyang-goyang. So kita nak dia stabil lah, dalam istilah yang sesuai digunakan. Jadi apa yang berlaku ialah kita akan pilih untuk buat apa tadi? Mass yang besar. So bila mass yang besar, definitely kita dah ambil apa? M lah. Depan dia M je. So kita tengok seluruhnya. Size bilah mesti besar. So ini dah tolak awal-awal lah. Size bilah besar. Ataupun kita pilih yang pertama dulu kan. Pilihan kita size besar. Ini dah tolak lah. Dua ni dah tolak. So kita pilih size bilah yang besar lah. Nampak tak? Macam kita dah buat pilihan. So kita ambil bilah besar. Okay, last kali ialah pemegang. So tak ada pilihan. So kita dah tolak ni kan. So kita ada 20 darjah. So ni apa? 35 darjah. So 20, 30 kita pilih yang ni lah. Sebab tak ada pilihan kan. Memang kita pilih M kan. So makna kata kita pilih sudut antara pemegang adalah besar. Ataupun 35 darjah. Tu. Jadi kita pilih terakhir kita pilih apa? M kan? Kita dah pilih M. Itu caralah kita nak buat keputusan. Okay, so kita buat dalam bentuk jadual begini. Tolak, kita push. Kenapa? Large downward force FY. Maksudnya daya ke bawah adalah besar. Kalau ingat lagi, macam mana cara kita nak menyelesaikan masalah ni? Kita tolak kan? Tadi kita tolak. Nampak tak handle lagi tolak. Okay, tak apa cikgu pergi sini boleh tak? Kita ambil sini kan? Okay, handle eh. Kita tolak. So, bila kita tolak. Okay, bila kita tolak. Ini F kita lah kan? So F ke bawah. So bila F ke bawah, kita ada leraikan dia, pecahkan dia, leraikan. So kita mula dari kaki, ambil cari kaki dulu. So kita turun ke bawah. So ini ialah FY kan. And then turun ke kanan. So, ini ialah FX. Nampak tak sudut tepat eh. Okay. So ini dia punya adalah. Jadi sudut ni kita tengok sini ya. So ni sudut. So ini ialah 35 darjah. Nampak tak? Ini F tadi lah. Okay. Sebab itu kita tolak. Okay. Kenapa kita tak tolak? Sebab kat sini dia ada berat kan? Dia ada wave dia atau berat. Jadi berat ni akan dicampur dengan FY. Macam soalan tadi lah. Akan dicampur dengan FY. Jadi daya paduan dia akan jadi lebih besar. Sebab kita push. Bila kita push ialah apa? FY ke bawah kan? So bila
FY ke bawah, daya paduan ke bawah lebih besar. Sebab kita nak padatkan rumput kan. So nak padatkan rumput yang ni kena kuat. Daya ke bawah tu kena besar. Okey, dia faham tu. So tolak, daya ke bawah lebih besar. Jadi bila FY besar, FY tambah dengan berat lawn mower kan. Lawn mower atau mesin tadi, mesin rumput akan jadi tambah lah. So bila tambah, daya kan jadi besar. Jadi dia padat dengan baik lah. Tu dia bercerita lah. Okey, yang kedua tadi jisim besar, kita nak jumlah daya sama jugalah. Kita nak W campur FY jadi lebih besar ataupun lebih stabil. Itu jawapan dia. Okey, yang ketiga pisau besar lah. Pisau besar tu buat apa? Nak potong rumput dengan banyak lah. Sebab tu dia besar. Kan dah padat tu, zap sekali je. So itu tujuan dia. Dan sudut antara pemegang besar dengan handle, okey. Sudut dia ialah apa tadi? Ingat lagi tak tadi? So kita ada macam ni. Betul? So ni F. Okey, sekali lagi kita buat. Sini ialah ke bawah FY. So sini ke kanan ialah F. X tu sudut tepat kan? So ni 35 darjah. Betul tak tadi? Soalan. Jadi kita tahu FY kita. FY dengan 35 darjah bertentangan. So bila bertentangan, FY dia jadi apa? So FY sama dengan F sin kan? Sin 35 darjah. Jadi kita tujuan kita FY nak besar. So bila FY nak besar, sin 35 lagi besar kan. So kalau kita ambil sin 20 lagi kecil. That's why kita pilih FY lah. FY sin 35. So daya digunakan ke bawah FY besar. Dia cikgu buat macam ni lah. FY sama F sin theta lah. Lagi besar theta, lagi besar FY. Okay. Itu apa? Lagi besar theta, sin theta akan jadi lagi besar lah. Maka FY akan menjadi tinggi. Gitu. Alright. Akhir kita pilih apa? Pilih M lah. Itu bagilah reason dia lah. Okay. Ada soalan tak untuk soalan ni? Memanglah tak boleh nak jawab. Cikgu yang cakap kan. Okay. So kita settle untuk soalan nombor 1. Okay. Sekarang cikgu nak pergi. Soalan yang kedua ialah soalan 8. Daya dan gerakan 2 bahagian C. Kita ada bahagian C. Okay. Ini gambar rajah dia begini. Kita ada dua spring lah. M dengan N. Nampak tak? Nampak tak gambar ni? Tengok gambar rajah dia. Nampak tak ni? Cikgu tak ada soalan lagi. Nampak tak? Yang ini dia nampak macam ni. Macam yang ni tiba-tiba dia lebih tebal. Nak menunjukkan apa? Spring tu lebih tebal lah. Spring end tu lebih tebal. Gitu eh. Jadi dua bola kuli yang serupa di atas spring M dan N. Kedua-dua spring adalah kejar dan dipasang pada permukaan mendatar. Spring tu ditekan sehingga panjang sama. So ditekan sama ni. Panjang dia sama. Lepas tu dilepaskan. So dilepas apa yang berlaku? Kita tengok sini lah. Maknanya lepaskan nampak gaya B ni macam ni. A macam ni. Gitu. Andaikan spring M adalah bahan yang sama, diameter dan sama. Maksudnya kedua-dua ni semua sama. Maknanya spring yang sama kecuali ialah apa? Ketebalan. Ketebalan berbeza. Okay, sama juga lah. Both spring are elastic and fixed to horizontal spring. The spring are pushed down until the length of the spring M and spring N are the same. Shows the maximum height achieved by both spring after the hand is released. Okay, eh? Alright. Now we move on. What is the meaning of elasticity? Cikgu rasa ada dalam buku kan belajar? Kekenyalan. Kekenyalan adalah satu sifat. Sifat spring kembali ke panjang asal apabila daya bertindak dilepaskan. The property of the spring that enable it to return to its original length when the force acting on it is removed. Ni jawapan ni kena beri, eh? Ramai pelajar yang buat apa? Sifat spring boleh kembali ke panjang asal. Itu saja. You all kena sebut ni. Bila masa benda dia berlaku? Apabila daya yang bertindak dilepaskan. Itu maksud elasticity. So, mesti sebut kata apa? When the force acting on it is removed. Gitu. Okay. Now, kita teruskan. Okay. Ini adalah bahagian C. Eh. Bahagian C ni soalan dia ialah soalan yang ada kena buat konsep banding kan? Buat hubungan. Okay. Kita tengok sini. Bandingkan ketebalan dawai. Okey, dia suruh bandingkan ketebalan dengan ketinggian. Dua. Okey, macam ni. Compare the thickness of the spring wire and the maximum height reached by the boss. Okey, kita ambil pertama dulu. Thickness. Okey, definitely dah nampak dah. So, maknanya thickness, kita tulis macam ni. Thickness of the spring and besar daripada M. Kita tulis tu. Thickness of the spring and lebih besar daripada M. Kan? Nampak lah, obvious kan? Ketebalan dawai spring lah. N lebih besar daripada M lah. Okey. Yang kedua, maximum height. N lebih besar daripada M. Betul tak? Lagi tinggi kan?
Sama jugalah, tinggi maksimum 9.2B, besar daripada 9.2. Ni apa benda lah cikgu buat. Nak jawab macam ni pun boleh. Jawab macam ni boleh. Ataupun 9.2B lebih besar daripada 9.2. Silap itulah. Okey, ada soalan. Okey, dah 2 markah kan? Okey, 3 markah lagi ialah hubung kaitkan ketebalan dawai spring dengan tenaga keupayaan kenyal. Okey, relate the thickness with the maximum height. Cikgu, soalan dia tak habis ni. Cikgu, dia tengok pasing dia. Relate the thickness of the spring wire with the maximum height, 1. A bad deduction regarding the relationship between the thickness of the wire spring and the elastic potential energy of the spring. So, ada 3 tu sebenarnya ni. Kita ambil pertama, thickness dengan maximum. So, obvious kat sini kan? So, makna kata, the height of the board increase as the thickness of the spring wire increase. Ataupun nak cakap apa, the height of the board directly proportional dengan thickness pun boleh. Tinggi bola bertambah bila dawai spring semakin tebal. Okay, kemudian kita tengok pula. Make a deduction regarding relationship between the thickness dengan regarding the relationship between the thickness of spring with the elastic potential energy. Okay, dia bagi situ thickness dengan apa? Elastic potential energy. Hubungan ketebalan dengan elastic potential energy. So kat sini lagi tinggi dia pergi bola tu, maka elastic potential energy, tenaga upayaan dia lebih tinggi. Kat situ. So, thickness of spring wire directly proportional to spring constant K. Kat sini dia tambah pula kat sini. Sebenarnya jawapan kita nak ialah kat sini ni. Elastic potential energy of the spring increase the thickness of the spring wire. Maksudnya elastic potential energy, tenaga keupayaan dia lebih tinggi lah apabila tebal. Sebab tu dia boleh naik atas. Dia naik atas tu maksudnya apa? Lebih jauh tinggi ni sebab dia punya apa? Tenaga dia lebih banyak. Sebab tu dia bertolak naik lebih tinggi lagi. And then baru kita masuk point ini. Bila spring ni dia akan relate dengan apa? Apa tu? Spring constant. Ataupun pembalas spring. Kat sini dia tak sebut kan dalam ni. The thickness of the spring wire directly proportional to the spring constant. Maksudnya ketebalan dawai spring berkadar terus dengan pembalas spring K. Itu jawapan yang kita nak lah. Okay. Syarat dapat. Boleh terima eh. Ketebalan dawai berkadar terus dengan pembalas spring. Okay. Kalau nak tengok formula kita, okay, just tambahan eh. Kalau ada orang tanya lah. So, ni graf kita. Okay, tak apa. Cikgu explain ke buku soalan yang sebelumnya. Tak apa. Okay, ni settle eh. Okay, kita tengok soalan ni. 4 markah eh. Experiment jalankan untuk maju hubungan di antara daya dengan pemanjangan spring. Lakukan graf daya melawan pemanjangan spring. Terangkan bagaimana anda memerlukan nilai pembalas spring dan tenaga keupayaan kenyal spring tersebut menggunakan graf tersebut. Nyatakan hukum fizik yang berkaitan dengan graf tersebut. Okay. So, kita buat experiment to study relationship between force and extension. So, kita tahu dia guna graf macam mana. So, graf dia akan jadi graf macam ni lah. Kita dah belajar kan. Dah buat experiment. So, dapat graf baru lurus lah. So, kita sebut. Okay. Plot the graph. Explain how you determine. Okay. How you determine the value of spring constant. So, macam cari spring constant. Spring constant datang daripada apa? Pemalas spring lah. Ataupun gradient give you the spring constant. K. Cari gradient. So, gradient yang ni lah kan. Ni gradient lah. So, maknanya gradient ialah F. Buat apa kat sini? Divide by apa? This is X kan? So, that's why kita ada gradient ialah force bahagi. Force bagi apa eh? Extension of the spring. So, kita dapat inilah. Kan? Lepas tu, yang ketiga ialah apa? Spring constant, elastic potential energy datang daripada mana? Area under the graph. So, area under the graph. So, sinilah kan? Area. So, kita tahu formula area ialah apa? Area ialah area triangle kan? Half F, dia punya apa tu? Height dengan apa nama? Lebar kan? So, Fx lah. Kita dapat setengah Fx. Okay, pasal situ. Alright ya? Itu kita dapat. Okay, nak jawab soalan tadi ni. Sorry, state the physics Hooke's law lah. Nama dia ialah Hooke's law. Okay, nak jawab soalan tadi. Kenapa bila semakin tebal tu semakin apa? K makin tinggi kan? Maksudnya makin K tinggi, tenaga dia lagi tinggi. So apa yang berlaku ialah kita ada formula ni. Okay, setengah Fx ialah area. Ini ialah untuk tenaga kan? E lah cikgu bah, E setengah Fx. Okay, kita gantikan. K ni ialah apa? F ni tak nak. F ni kita gantikan dengan Kx. So, F sama dengan apa? K. K
KX. So masuk kat sini. So F sama dengan L berapa? Setengah F dia berapa? K. Dan K, KX darab dengan X jadi berapa? Cikgu tambah bawah eh. So sama berapa? Setengah KX kuasa 2. Betul tak? Ini adalah tenaga dia. Perasan tak? Kalau K dia lagi tebal, tebal maksudnya K dia lagi tinggi lah. So bila K lagi tinggi, tenaga keupayaan kenyal dia lagi tinggi. That's what dia boleh naik kat atas tadi. Naik kat atas lebih tinggi lah. Itu maksud dia. Okay ya, boleh ya. Cikgu tambah extra sikit lah. Okay, yang ini last one ialah kita nak buat alat senaman. So dia ada spring, dia ada pemegang. Okay. Okay, a student want to build a nail selesai extended for the use of his schoolmate lah. Okay. Alright. So menggunakan konsep fizik saya terangkan penggunaan spring yang sesuai dan sifat bahan pemegang. Okay. Penggunaan spring kan yang sesuai untuk menghasilkan alat senaman yang boleh meregangkan otot baik dengan berkesan. Okay. Exercise device that can extend the muscle of the body effectively. Okay, ini yang penting ni. Ciri-ciri spring yang digunakan, susunan dan bilangan spring serta bahan pemegang. Okay, kita tengok balik. Ciri-ciri spring, susunan, bilangan, susunan, bilangan serta bahan pemegang. Nampak ada berapa tu? 1, 2, 3, 4. So, ada 4 dekat situ kan? So, kita biasa nak 5. So, kita pandang extra 1. Extra ni kita datang daripada mana? Ciri-ciri spring. Okay. Apa nak cerita pasal ciri-ciri spring? Apa yang awak nak cerita pasal spring? So, apa jawapan yang kita boleh bagi? Nak cerita ciri. So, biasanya kita ambil pertama ialah dari segi bahan apa. Okay, bahan apa. So, kat sini, cikgu pilih pemalas spring tinggi. Biasanya kalau spring, kita kena sebut apa? Pemalas spring. So, rasa ada lah soalan kan? Ciri, tak cakap kan? Okay, kalau spring, dia mesti ada pemalas spring. So, kat sini cikgu pilih K dia tinggi lah. Kenapa dia tinggi? Spring jadi kuat, lebih keras, tak mudah putus. Itu dia, strong spring, stiffer, keras eh. Not broken easily. Ini ialah ciri-ciri bagi spring yang K dia tinggi lah. Contohnya spring kereta kan, ataupun buayan baby yang apa, buayan kain tu kan. Okey, satu lagi kita cerita bahan. Okey, bahan spring ialah keluli. Kenapa? Steel lah bahasa Inggeris. Kenapanya? Biasanya ayat yang sama lah, tak karat. Biasanya dia relate to karat lah. Strong and can withstand higher force lah. Boleh menahan daya tinggi. Sebab ini kita nak tarik kan. Kalau tidak dia putus lah. Okay, yang kedua lebih banyak spring lah. Biasanya kita tak pakai satu spring kan. So, kita kuat lah. Supaya tak mudah putus, betul ya. Dan spring tu susu sel-sari. Kita tak buat secara siri kan. Sel-sari lah sebab tujuan dia ialah untuk increase the K lah. Does not break easily lah. Stiffer spring. Dia pasal tak? Dia punya cerita dia ataupun reason dia kita boleh berulang. Tak ada masalah. Okay, last sekali ialah bahan pemegang polimer, sintetik, plastik. Handle material polimer, plastik. Bahan dia lah kita bagi plastik. Biasanya plastik ni kait dengan lighter lah. Sebab kita nak tarik dia kan. Kalau boleh tak nak lah berat dia kan. Tambah lagi berat dah lah nak regang tu kan. Jadi kita nak bila kita regang tu dia easy je lah. Senang. Okey, itu sajalah bagi tajuk daya dan gerakan bahagian B dan C. Okey, untuk tajuk daya dan gerakan 1, cikgu rasa cikgu Haziah dah sedia jawapan lah tu. So, sekian sajalah persembahan daripada cikgu. So, terima kasih banyak-banyak. Selamat apa menjawab soalan, menerangkan pada kawan yang lain. Okey, terima kasih banyak-banyak. Okey.